kasih Tan Sri Pengerusi. Yang pertamanya berkenaan dengan 050000 Tribunal Tuntutan Rumah dan juga Pengurusan Strata. Beberapa minggu yang lepas dalam sesi soal jawab, saya telah mencadangkan kepada pihak kementerian untuk menaikkan hak tuntutan untuk Tribunal Perumahan daripada RM50,000 kepada RM100,000. Tetapi apabila saya lihat balik fungsi dan juga hak tuntutan yang dibenarkan dalam Tribunal Perumahan dan Pengurusan Strata, saya mendapati bahawa ada percanggahan dari segi hak tuntutan di antara dua tribunal ini. Walaupun sekarang ini digabungkan, untuk perumahan dan property ia hanya RM50,000, tetapi untuk bangunan-bangunan berstrata, hak tuntutannya ialah RM250,000. Jadi adalah bagi saya adalah tidak logik kalau landed property dan juga strata ini hak tuntutan itu berlainan. Justru itu saya ingin mencadangkan kepada pihak kementerian dan apakah tindakan pihak kementerian untuk menaikkan hak tuntutan ini, meminda akta tribunal ini supaya kuasa ataupun hak tuntutan ini dapat dinaikkan secara mungkin seragam, mungkin sekurang-kurangnya kepada RM250,000. Kerana memang tribunal ini adalah satu badan yang amat penting untuk pembeli-pembeli rumah untuk menyelesaikan apa-apa tuntutan ataupun apa-apa masalah dengan pihak pemaju. Dan ini merupakan satu badan ataupun satu institusi yang mudah dan cepat untuk pihak pemberi rumah untuk membuat tuntutan mereka dan juga menyelesaikan apa-apa permasalahan dengan pihak pemaju. Yang keduanya, Tan Sri Pengerusi, berkenaan dengan mekanisme ataupun cara kita mendengar tuntutan-tuntutan ini dan juga bagaimana tribunal ini berfungsi. Saya mendapati bahawa tribunal ini ada berpusat di beberapa negeri, di beberapa zon. Ada zon utara, ada zon timur, ada zon selatan. Tetapi bukannya di setiap negeri ada. Jadi kadang-kadang untuk pembeli-pembeli rumah yang membuat tuntutan ini, mereka kadang-kadang terpaksa datang ke Kuala Lumpur untuk membuat tuntutan dan juga apabila kes itu didengar. Justru itu saya mencadangkan kepada pihak kementerian supaya melihat kepada bagaimana kita dapat memudahcarakan kepada untuk pembeli-pembeli rumah. Mungkin dari segi pendengaran kes tribunal ini dapat dijalankan ataupun menggunakan kaedah tribunal bergerak. Kita tak perlu mengadakan pejabat tribunal secara tetap di setiap negeri. Tetapi umpamanya di Seremban, di Negeri Sembilan, kalau ada kes yang didengar, mungkin satu bulan itu diperuntukkan satu atau dua hari, pihak tribunal itu turun ke Seremban untuk mendengar kes-kes yang dibuat atau dibawa di Negeri Sembilan. Satu atau dua hari dalam setiap bulan itu saya rasa pun sudah mencukupi. Dan tidak perlu ada kos tambahan, tidak perlu ada pejabat tribunal yang tetap, tetapi bolehlah menggunakan kemudahan-kemudahan di pihak kerajaan negeri, di pusat negeri dan sebagainya. Jadi itu dapat memudahkan pihak pemberi rumah di negeri-negeri supaya kes-kes mereka dapat didengar dengan lebih cepat. Itu saya harap dapat dipertimbangkan cadangan itu. Yang keduanya, Tan Sri Pengerusi, berkenaan dengan 070000 pengurusan sisa pembejaan negara. Saya melihat dalam buku bajet ini bahawa peruntukan pada tahun ini telah ditambah dengan begitu banyak daripada peruntukan tahun 2016 sebanyak RM775 juta. Tahun ini telah dinaikkan kepada 1.9 bilion. Saya berharap pihak menteri dapat memberikan pecahan bagaimanakah peruntukan ini diagihkan kepada tujuh negeri itu yang tertakluk kepada akta sisa pembejaan negara ini dan bagaimanakah peruntukan ini diagihkan. Dan saya juga harap pihak menteri dapat memberikan satu pecahan bagaimanakah setiap PBT ataupun setiap negeri, setiap PBT khususnya menerima bantuan daripada pihak kerajaan persekutuan. Adakah setiap PBT itu kadarnya ialah RM1 kepada RM1, iaitu apabila mereka mendapat cukai tafsiran daripada rakyat, mereka membayar kepada kos untuk sisa pembejaan ini, ada juga subsidi satu kepada satu daripada pihak kerajaan persekutuan. Saya dan juga adakah semua pihak PBT dapat menunaikan tanggungjawab mereka, dan kalau ada mana-mana PBT yang ada berhutang dari segi kos sisa pembejaan negara ini, saya harap pihak menteri dapat berikan satu pecahan dan bagaimanakah peruntukan itu diagihkan oleh pihak kementerian di peringkat persekutuan dan khususnya bagaimanakah 1.9 bilion itu diagihkan. Berkenaan dengan P430100, projek kecil di pihak berkuasa tempatan, di sana ada diperuntukkan sebanyak RM336 juta
Saya ingin mendapatkan respons daripada pihak kementerian bahawa ada satu projek khusus yang telah lama dipohon oleh pihak Majlis Daerah Jerebu untuk menambah meningkat taraf dan juga menambah baik Dewan Orang Ramai Titi. Telah 2-3 tahun ditutup Dewan Orang Ramai itu di Pekan Titi sehingga hari ini belum dibuka balik. Mungkin Dewan Orang Ramai ini di kawasan-kawasan bandar ia fungsinya tidak begitu penting. Tetapi di kawasan-kawasan luar bandar, khususnya di kampung-kampung baru, di pekan-pekan kecil, di luar bandar, Dewan Orang Ramai ini memainkan satu fungsi yang cukup penting. Ada majlis-majlis perkahwinan, ada majlis-majlis persatuan-persatuan. Mereka perlukan satu tempat, satu dewan untuk mengadakan majlis-majlis. Tetapi di Dewan Orang Ramai Titi ini sudah 2-3 tahun ditutup. Dikatakan nak projek menaik taraf. Tetapi saya telah bangkitkan berkali-kali kepada pihak majlis dan juga pihak kerajaan negeri, dikatakan peruntukan belum sampai daripada pihak kementerian. Dan bukannya banyak, dia perlukan hanya dalam 200 ataupun 300 ribu saja. Mengapakah kita lihat ada 336 juta diperuntukkan, tetapi satu projek 200-300 ribu sudah tunggu bertahun-tahun belum dapat lagi. Jadi saya harap ini dapat diberikan perhatian oleh pihak kementerian. Yang keempat juga saya pernah tanya kepada pihak menteri sebelum ini berkenaan dengan persatuan penduduk, iaitu dalam pengumuman bajet oleh Yang Maha Berhormat Pekan, dikatakan bahawa ada grant RM10,000 diberikan kepada persatuan-persatuan penduduk untuk tujuan-tujuan keselamatan dan juga penyelenggaraan alat-alat keselamatan. Dan grant ini telah diumumkan, tetapi mekanisme bagaimana untuk memohon grant itu belum lagi ditentukan. Saya ada satu soalan minggu depan, tetapi kalau boleh saya harap pihak Yang Maha Menteri kalau dah berjanji bahawa akan melihat bagaimana mekanisme untuk pemohonan ini, dan ini sepatutnya diberikan atau dimaklumkan kepada rakyat supaya persatuan-persatuan penduduk yang inginkan bantuan ataupun memohon grant ini mendapat tahu bagaimanakah grant ini dipohon. Yang terakhir, Tasrif Pengerusi, berkenaan dengan 04-03-00, pemberi pinjam wang dan juga pemegang pajak kadai. Saya tidak faham mengapakah lesen pemberi pinjam wang ini ataupun lesen alun berlesen ini masih diletakkan di bawah kuasa pihak Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Bagi saya mungkin untuk pemberi pinjam wang ini, lesen itu mungkin lebih sesuai diuruskan oleh pihak Kementerian Kewangan ataupun Kementerian Dalam Negeri. Kerana saya tidak pasti bagaimanakah pihak Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan membuat penguasaan dan juga memastikan pihak pemberi-pemberi pinjam wang ini melaksanakan bisnes mereka dengan mengikut kaedah undang-undang. Kerana kita tahu bahawa pemberi pinjam wang ini merupakan alung-alung yang berlesen, kadar faedah mereka yang kenakan lebih tinggi, dan cara mereka menuntut balik hutang itu kadang-kadang amatlah tidak berpatutan, ada kadang-kadang menggunakan kekerasan dan sebagainya. Jadi saya nak tahu apakah tindakan ataupun bagaimanakah mekanisme penguasaan daripada pihak kementerian untuk memastikan pemberi-pemberi pinjam wang ini menjalankan bisnes mereka dengan berhemah, dan juga apabila mereka menuntut semula hutang itu tidak menggunakan kekerasan. Jadi penguasaan itu saya rasa lebih sesuai lah kalau dia di bawah Kementerian Dalam Negeri ataupun pihak Kementerian Kewangan, di mana pihak polis dapat memantau kegiatan mereka dan sebagainya. Jadi saya harap ini dapat diberikan penjelasan. Terima kasih dan terima kasih.